Hari ini adalah hari keempat Maha 2022. Sangat ramai orang guys, sangat ramai. Farid dah sampai hari ini. Farid datang pelbagai booth. Ambil peluang. Masa lila yang hang nak beli buah-buahan. Masa lila hang nak beli benih pokok. Di sini banyak dipamerkan teknologi moden seperti kilang tanaman, fotokasi pintar dan drone pembajaan. Bagi anda yang berminat untuk menambahkan knowledge berkenaan pertanian pintar, datanglah ke Hall A Maha 2022. Syabas diucapkan kepada Jabatan Pertanian dan sebanyak 63.3 juta pokok induk serta 63.6 juta bahan tanaman telah disahkan. Jabatan Pertanian di Maha. Hashtag Maha.